Tibio bisa ha wow na traknya aku bakal aku har benar cak sakan tibio cak dal des har sing saro la king ki sang ma bisa kitrung nyem pretis ka bisa ski album na pretis ka ya tingin mo king start na ka kina hello Ferang ane bi mung channel do ma ha channel do ma la tin star mix tibio ni do na ar de ke ma ange bi mung ria sang ma ma Singer, kami apa singer? Ya, kita tahu singer kok tengok singer bahaya Eastern Cinematic Office tu na. Ani berarti channel? Main apa nara? Makan terpesan. Makan terpesan. Lebih mana? Sak ketam ni. Der, ngat tuk pura, ngat tuk pura na. Tahu ngat kena tahu deh. Bang ni kasa ko. Hi sir, na bibi. Bibi masirat again. Since we are again, ya anak asaku. Yes, we are again. Since we are again. Geljongja, geljongja. Eastern Cinematic Office. Aku tuh keting TV abi. Geljongja, meba ya. Eastern Cinematic Office ni abi. Yeah.
Comen por aquí, comen.
Lang TV. Ya, ito po. Salnik Marakanti. Oh, Salnik Marakanti. You know what I mean? I thought last month. Like madam tau ngat na tunga blue kanat hot ka masih cak camai na manji ni RBM TV, ¿te he comentado ni? Ahora nanco loca, me voy a dejar manejar. Los dos mujeres, TM Mara, oficial, Jackson, Comba, Kids Kiroña. Yeah,
nang manda hai chak sang pa like khat chok na mom thela rang pa like khat na ye jang a sar ni no koni ba git pretty sky git RBM TV yang anak pun lokat mana mana, high cut mana mana, high bukan mana macam, komen kan, macam ha, high use on this, cut macam kan. Yes, sir. Tunggu, sir. Sisi tunggu. Distance dari mikro pisau. Buang nabi, nabi. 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 Orang mandang kela, bimu mengatai jok. Nanti tay punya ha, itu. Hahaha. Jadi, cak sekarang semua yang biasa. Khasa, ni orang gula, khasa cium ba, khasa cium ba, ang anang na. Lipton, but she's a bad boy. Never tell him for himself, so I never lipton. Get pretty scanned and whatever. Akan aku kiki kat sini saja. Cuma yang tercampur aku. Walabina aku. Tanya apa lagi nak? Walna, bini tanya. Okay. Walabina aku. Last one in a manda. Did you notice how one is getting his ma? I'm not going to have a job.
Kasukalin na gas. Boys, girls, boys. Kasukalin nga po. Kasi ba? Kasu mo kela TM Marco Pisa. Lactis, so my brother. Little na ro sawaran siya tinima. Sawan siya tinima. Gawa, gawa ni. Hello. How much to pay, ma? Itun ademas. Mama me to chase fakir hai. फिर भी यार दिल की स्वागत है आपका के जॉय की दुनिया में द ब्लूटूथ डिवाइस इज रेडी टू पेयर हेलो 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 Hai golfer mau komen kan Pak? Golfer kimi asal golfer sama Pak. Mak dia nunggu zaman. Tunggu. Mas masih jam. Single dah tahu. Sarko mukhang isokat pura. Sana. Ya sarat dengan. Nah mukhang tu sini. Kamu jual kok? Kita singgah kok. Kita singgah kok. Pisang bimun ku bakal nanti nih. Hai. Kita mana? De. Angi bimun Ria sang mama. Aro dikem nade. Aro. Net nam kerja. 17 years old ha. Angi mukhangan yo. Single man tak siapa mo. Dikem sarang nade lakcaknya. Sarang kau belum dikem ya. Again, nak simang bajian talent tu ngamuk tentang ni talent kau show kat China nak simang kau mukmu dia. Bye bye, nak pun. Bye bye. Bimu ngam kau nama kau kenapa show net nama jadi takkan kalau. Cara memuncik tu ke dengan kan? Am berapa? Antam. Am wajib lah. Single mesra kau dia kenapa dia sini latihan? Dia latihan apa tu dah? Hello, tengah malam. Nanti akan macam ni. Hello, tengah malam. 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 Hello, tengah English kid tengah tengah English kid. English kid tengah tengah tau. Ah? Mau. Ayo sir tau sir nak bazo. Am deh deh walang menda. Thank you. Dian, cuma kita single ram. Tahu produce kaya ngah. English kid. Ya Eastern Cinematics Production no. Album kaya nama ya. Ah? Mereka? Oh na English kid tengah na mangen mana? English kid tengah mana? Siapa tu? स्वागत है आपका के जॉय की दुनिया में। The Bluetooth device is ready to pair. Birds in the sky.
Nene? Sí, Evo. Thanks, sir. Ringat mea, mea, niton sa. Ringat mea? Ringat ko bo. Ringat ko bo. Ni ten ni na. Ni ten ni na na. Aro? Bimin. Ka si jokpa ada. Tilagat bo. Nang ko sa rati nyo. TM official mo tira na ko ba? Tara mea ko ringat bo. Ay, das na mo na hindi. No, hindi. Hay ko ringat das. Bapa. Tahu ngah tayen ane git. Mana bapa? Wangan ni aku ni bode. Main kau tak tahu siapa? Ayo kita kip ngah tayen. Tahu ne? Kau main kau tu nampen tahu pura tayen a. Na ang pag-asa ko
Wow, singing Wow, singing that. Yeah, but tell us what I want. Tell us. You sing the best country on the killer. I'm not sure how much I'm going to get. Mereka jatuh cuk mana? Jatuh apa kemakan? Nipton? Jatuh cah tak tahu tuan namanya ha? Komen kat siapa? Microphone sangat nama dia. Marjing dong ke Marjing? Oh, hai dadan. Oh Marjing. Dahau di sini mandi kiri kacang dahau. Ya, yang cik kana macam macam. Problem wah. Tuh prosesnya apa? Marjing dong ah, ruk Christmas ni asli. Macam nongi asli nang nongi apa? Dengan gift nang bayar lati mah. I'm going to go to December. Nasuni gitu kan nak tak perlu kat sini. Thank you. Tu nama yang hari nama yang siapa? Hai na. Ada apa bagus kat bu? Ya, ni apa? Ini bertukar bagus kat sekarang dah. Niki mengri angin, angin tahu. Tahu ribu nak minyak ceri film ini cokai. Soa, macam mana? Angku salibu apa? Angin baik kerana kapan tak kuja cunai, kau mesti tak pukul aja jalan yang tu kena. Cari mana manja mung, cari manja yang tu saya mira tanya. Kita ingat kubu, na. Kita nak bawa jemaah, kita kalah, mo. Kita ingat dah, tak sih nak iya deh. Entah yang ingat sih, masa, iba bawa manja. Manja mung kau lain mung ingat, tak sih kan. Gak sah. Ter, enggak tanya lah, Tister. Ami tu make bulbuna. Hai. Pangsi kode skat jaman.
Bang sih kemana ni bang kerja? Bang siapa mana? Soa. Bang siapa yang soa? Manda, mai pak. Warnang manda. Warnang manda. Bang si berita bang si. Ya kata berita bang si berita. Lathing bird nagi teringat kubu. Please na. Ba please na. Ada ngejawab ni. Ngejawab tak si satu kata si ni praktis. Kita ni kan aku mana? Hawa. Marsang. Marsang we. Once more, please, na. Make it go. Rock and roll. Rock and roll. Manja. Masak bakit na brari ko? Ko. Masang cherry ay no kai. Ijo to lokon yabuna. Ramo ko minti min suke. Chok na changa ma changja na. Chok na ba TikTok. Kisang paksa paksa takut suke. Saya tak tahu dia ingin jok. Saya nak tunggu jok besar. Tidak sure rengkap aku. Nurana. No. Masam. Tidak sure rengkap rengkin saya yang tahu dah. Dengar apa? Ngerti. Masam. Ngerti. Ada yang sinung semai deh. Saya regular semai office tu deh. Attendance yang apa deh. Dah juga sebab absen dah deh. Tolong yang sebret ke sini. Ya pun paling nak. Out of thanks, Dongja. Singgal. Oh, singgalan yang coba baca atau misalnya. Am tau, ringat nak. Oh, nak masang tau ringat nak ini. Dengar kata Mia. Kalau dengar boh. Ana suna keep it up na. Weh, board of staying. Keep it up na nasun. Thank you. Ni kan yo. Correct. Ye. Anan tong tuan ni jugote. Che ang jok ne. Tada ko ring atska bo na. Tada ring atska bo na. Ah. Magit ko. Magit ko karpo. Bye bye natin jok. Aida Mary marak be. Magit ko. Bye bye nang ko. Tungro ni na. Magit ko na. Masang magit ko na marjing. Masang dukna diyan hon. Marjing nu se. Chinese Chinese. Hati teng uriat pupo, natu teng wa matarha. Iman say awa her sedu capa. Ya ya deh, mai pak, mai dengar. Oh, itu saya balik ke tempat. Siapa saya? Ini semua saya balik ke tempat juga. Jili jili, jili li jili li, kau baca. Jili. Jilele jilele ho. Padia osa. Like kainga. Oh ya, DC wa peng mukhang ho. Miya khumai balon ni, balon pasum sa. Oh ya. Ba ba. Dalmendra ni chokoni sinam ba. Ya Dalmendra ni chokoni sinam ba. Chole film. Chole film ho. Yeno ni ba. Har wen, risa lateng sar ni nai. Re na sumai. Ai ora sumai ba. Sumai. Mai ka sumai dai. Hai, nak apa? Hai, nak apa? Ringki pada, ringki pa, kam, kam, nang, nang. Tungja ringki pa, apa? Tanya, nata sulah. Apa? Oh, saya nak coba. Oh, nak ni, pai. Tidak kau demi telah sekian tiko nang ni live streamona ibanina dekemeng. Terima kasih nak cia, bye bye. Bye bye. Nak kau minyak cia.